بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيوننا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد نوينا تعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة dan hatha ala tamassuki bi kitabillah wa bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa du'a ila al huda wa ad-dalalah ala al ibtigha marilah sama-sama sebelum kita mulakan pengajian kita pada hari ini kita memperbarui niat kita agar allah subhanahu wa taala menjadikan dengan kita mendengar sedikit sebanyak nasihat yang akan kita dengarkan Semoga ianya menjadi perkara yang mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa taala, perkara yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, perkara yang menjadikan kita orang yang lebih baik, orang yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kebaikan dunia dan akhirat kepada diri kita, kepada ahli keluarga kita, kepada mereka yang sekeliling kita. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah seperti biasa, pada hari ini saya akan kongsikan sedikit sebanyak bacaan kitab petunjuk tarikat ke jalan akhirat ataupun yang lebih dikenali sebagai Ar-Risalah al, al muawwana karangan karangan Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad rahimahullah. Alhamdulillah naf'a bihi wa bikum fid darani amin wa ankum. Yang mana kitab ini diterjemah oleh guru kita almarhum Ustaz Said Ahmad bin Smith rahimahullah. Alhamdulillah naf'a bihi wa bikum fid darani amin. Insyaallah seperti biasa kelas ini adalah kelas uh, yang kita kongsikan uh, setiap hari uh, Rabu selepas maghrib jadi insyaallah saya sambung perbahasan yang telah kita bahaskan dalam kitab ini. Yang mana kitab ini terkandung nasihat-nasihat daripada Al Imam Al Haddad kepada orang yang meminta nasihat daripadanya. Dan kita sudah sampai kepada bab tafakkur. Yang mana bab tafakkur ini Al Imam Al Haddad membahagikan kepada beberapa bahagian iaitu di antaranya tafakur kepada untuk kita mengenali Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hendaklah sebagai seorang mukmin kita perlu ada waktu yang kita khususkan agar kita duduk untuk bertafakur. Kita duduk ber ber bertafakur, berfikir, muhasabah berkenaan dengan uh, Allah Subhanahu Wa Taala, berkenaan dengan kenikmatan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita dan juga di antara perkara yang kita boleh bertafakur juga adalah kita bertafakur tentang kecuaian diri kita dalam melakukan kewajipan yang Allah taala perintahkan kepada kita. Imam Al-Haddad juga telah membahaskan beberapa perkara tentang tafakur uh, berkenaan dengan makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Betapa kita ini kerdil sebagai manusia berbanding dengan makhluk-makhluk yang lain. Begitu juga Imamul Haddad juga membahaskan tafakkur di antaranya yang kita boleh bertafakurkan adalah dekatnya tibanya maut yang mana ia boleh datang tanpa kita sedari dan insyaallah perbahasan pada hari ini kita sudah sampai bab berkenaan dengan tafakkur tentang budi pekerti yang mulia insyaallah saya akan basa, uh, saya akan bacakan sedikit sebanyak teksnya yang telah diterjemah kemudian kalau ada diberikan rezeki dan peluang insyaallah Uh, akan dikongsikan sikit sebanyak uh, penjelasan daripada apa yang ditulis oleh Al-Imam Al-Haddad. Maka telah berkata pengarang rahimahullah Wahai saudaraku, hendaklah anda memikirkan tentang akhlak dan budi pekerti dan amalan-amalan yang suci yang dilengkapkan Allah Subhanahu wa taala kepada para kekasihnya daripada kaum-kaum aulia yang mana mereka juga yang mana kalau kita lihat juga kepada para musuhnya yang berupa orang-orang yang jahat sekali. Kemudian lihat pula apa yang dijanjikan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kedua-dua golongan manusia ini daripada balasannya. yang segera dan yang ditangguhkan pula. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim." Sesungguhnya orang yang baik itu berada di dalam kenikmatan dan sesungguhnya orang yang jahat itu akan berada di neraka jahim. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi Afamankana mu'minan kamankana fasiqun la yastawun. Apakah orang yang beriman itu sama dengan orang yang fasik? Mereka itu sama sekali tidak sama. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi Faamma man a'ta wa taqawa wa saddaq bil husna fasanuyassiru lil yusra. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى Adapun orang yang memberi untuk kebaikan dan bertakwa lalu mempercayai jalan kebaikan maka kami yakni Allah Subhanahu wa taala akan permudahkan baginya jalan yang baik Adapun orang yang bakhil yang merasakan dirinya serba cukup maka kami akan permudahkan baginya untuk jalan yang sulit فرمان الله سبحانه وتعالى انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون اولئك اولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفره ورزق كريم Hanya sebenarnya orang yang beriman itu yang apabila disebut nama Allah akan kecut perut mereka. Akan kecut perut hati dan perut mereka. Dan apabila dibacakan keterangan-keterangannya akan bertambahlah imannya. Dan kepada Tuhan mereka, mereka berserah diri. yakni ini bertawakal. Mereka itulah yang mendirikan solat, membelanjakan sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada mereka. Mereka itulah orang-orang yang beriman dengan sebenarnya mereka diberikan darjat di sisi Allah Subhanahu wa taala Tuhan mereka berserta keampunan dan rezeki yang berlimpah-limpah firman Allah Subhanahu wa taala lagi وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. Allah Subhanahu Wa Taala telah menjanjikan orang-orang yang beriman di antara kamu dan mereka yang mengerjakan amalan-amalan yang baik, mereka itu akan diberikan kuasa di muka bumi, sebagaimana yang telah diberikan kepada orang-orang yang sebelum mereka. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi, "Fakullan akhadna bi dambih, faminhum man arsalna alayhi hasiba, wa man akhadhathu as-sayha, man khasafna bihi al-ard, wa man aghraqna, wa ma kana Allah liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun." Masing-masing kami siksa sesuai dengan dosanya. Di antara mereka ada yang kami kirimkan angin kencang. Ada yang disiksa dengan suara yang kami benamkan ke dalam bumi. Ada yang kami tenggelamkan. Tiadalah Allah Subhanahu Wa Taala itu menganyayai mereka. Akan tetapi mereka sendiri yang menganyayai diri mereka. Firman Allah Subhanahu Wa Taala lagi: Al Munafiqun wal Munafiqat ubaghuhum min bagh. Yamurun bil Munkar wa yanhawun anil Ma'roof wa aidiyahum. Nasul Allah, faniyahum. Inna almunafiqin humulfasiqun. Wadalahulmunafiqin, al walmunafiqat, walkuffar nara. Jhenna makhaldina fiha. Hiyahsbum, walla'nahum Allah, wallahum adab muqim. Orang-orang munafik daripada lelaki dan perempuan setengah mereka sama dengan setengah yang lain. Mereka menyuruh berbuat mungkar dan mencegah berbuat yang baik dan mereka menggenggam tangan mereka. Mereka telah lupa kepada Allah dan Allah Tuhan mereka pun lupa kepada mereka. Sesungguhnya orang-orang munafik itu adalah orang-orang yang jahat. Allah menjanjikan orang-orang munafik itu lelaki dan perempuan beserta orang-orang yang tidak beriman akan neraka jahannam. Mereka kekal di dalamnya pembalasan jahannam cukup bagi mereka. Dan Allah subhanahu wa ta'ala melaknati mereka dan bagi mereka disediakan siksaan yang kekal. فرمان الله سبحانه وتعالى لك والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن Waridwanu minallahi akbar Zalika wal fawzul azim Orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan Setengah mereka adalah kekasih kepada setengah yang lain Mereka menyuruh berbuat yang baik Mencegah dari melakukan yang jahat Mereka mendirikan salat, mengeluarkan zakat Mereka mentaati Allah dan Rasulnya Mereka itulah yang akan dirahmati Allah Sesungguhnya Allah itu adalah maha perkasa Lagi maha bijaksana Allah Subhanahu wa ta'ala menjanjikan orang-orang yang beriman itu baik lelaki mahupun perempuan akan syurga-syurganya yang mengalir di bawahnya sungai-sungai mereka bakal kekal di dalamnya sebagai tempat-tempat diam yang bagus di syurga al aden dan di, diberikan keridaan Allah kepada mereka yang sangat besar itulah kemenangan yang besar firman Allah Subhanahu wa ta'ala lagi إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin sesungguhnya orang-orang yang tidak mengharapkan menemui kami dan mereka rela dengan kehidupan dunia yang sedang mereka di dalam keadaan tenteram dengannya dan mereka tiada memerhatikan keterangan-keterangan kami mereka itu tempat diamnya adalah di neraka disebabkan apa yang telah mereka usahakan Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan mengerjakan amalan-amalan yang baik, mereka itu akan dipimpin Tuhan. Tersebab keimanan mereka, di bawah mereka sungai-sungai yang mengalir di dalam syurga yang penuh kenikmatan. Seruan mereka di dalamnya ialah Maha Suci Engkau wahai Tuhan dan tahiyat mereka di dalam di dalamnya adalah salam, yakni keselamatan. Dan seruan penutup mereka ialah bahawa segala puji bagi Allah Tuhan seru sekalian alam. Ingatlah bahawa buah tafakur ini ialah menyintai orang-orang yang berbahagia dan menekan diri untuk terus beramal sesuai dengan amalan-amalan mereka dan berakhlak dengan akhlak dan budi pekerti mereka. Jika kita mahu menurut hati dalam ling, dalam liku-liku perbicara, -liku perbicaraan mengenai tafakur ini, tentulah kami akan lari daripada maksud kami yang asal, yakni menulis kitab ini secara ringkas sahaja. Akan tetapi apa yang sudah dibicarakan di sini rasanya sudah memadai bagi orang-orang yang mempunyai akal yang waras. Daripada bacaan uh, kitab uh, Risalatul Ma'awanah tadi, Al-Mamul Haddad meletakkan ayat-ayat yang begitu banyak. Mengajar kita untuk sedikit sebanyak bertafakur. Apakah janji-janji Allah SWT kepada hamba-hambanya? Kepada insan-insan pilihannya, orang-orang saleh, orang-orang yang dekat diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita bandingkan dengan apa yang telah Allah Subhanahu Wa Taala janjikan ke atas orang-orang yang tidak beriman dengannya atau yang ingkar atau yang melakukan perkara-perkara yang jauh daripada ketaatan dan perkara-perkara yang mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab saya bacakan ayat-ayat tadi adalah kepentingan yang mana Sebagai seorang Muslim, hendaklah kita usahakan untuk adakan beberapa waktu untuk mendengar ayat-ayat Al-Quran itu sendiri. Walaupun mungkin kurang dapat kita fahami. Sesungguhnya ayat-ayat Al-Quran itu mempunyai hikmah, mempunyai kesan kepada diri orang yang mendengar ayat itu. Dan ayat Al-Quran itu adalah kalamullah yang mana ia ibarat cahaya yang menyinari sanubari dan hati seorang hamba itu. Jadi dalam kita menyingkapi saat-saat yang mana mungkin dalam keadaan uh, uh, berlakunya wabak atau apa, tersebarnya wabak Covid-19 dan sebagainya, inilah waktu yang sangat baik untuk kita ambil dan kita gunakan untuk kita bertafakur. Kita gunakan untuk kita melihat kembali kekurangan diri kita. Kita tanya kembali kenapakah wabak seperti ini diberikan kepada kita saat ini. Apakah sebab-sebabnya? Lebih daripada kita mencari sebab untuk kita menunding jari, mencari kesalahan orang lain atau kita ingin meng apa mengatakan bahawa orang lain ini salah, orang lain ini betul atau dan sebagainya atau kita naudzubillah dalam masa turunnya wabak atau bala seperti ini kita menggunakannya sebagai bahan-bahan untuk kita ketawa, bahan-bahan untuk kita lakukan sebagai lawak jenaka. Ini adalah perkara yang perlu kita duduk dan tafakur. Kenapa dengan makhluk yang Allah Subhanahu Wa Taala hantar yang sekecil itu namun kesannya dirasai oleh semua, tidak kira muslim, non-muslim, tidak kira kaya, tidak kira miskin, tidak kira bangsa, tidak kira negara, tidak kira di mana saja. Semuanya terkesan daripada wabak ini. Mungkin sebahagian bencana kalau kita lihat mungkin terkena pada sebahagian tempat atau sebahagian bangsa atau sebahagian negara dan sebagainya. Tapi wabak ini ibarat teguran Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita umat manusia, bukan hanya kepada orang-orang yang tidak beriman. Ini adalah perkara yang boleh kita jadikan sebagai perkara yang kita tafakur. Kita lihat bagaimanakah para para orang solehin, para orang-orang yang kekasih kekasih Allah Subhanahu Wa Taala ini menghadapi peristiwa bala ini. Kebanyakan kalau kita lihat khususnya apa yang saya lihat daripada apa yang disampaikan oleh masyaikh kita, guru-guru kita, kebanyakan mereka amat menekankan daripada apa yang berlaku adalah untuk kita kembali muhasabah diri. Kita kembali kita istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kembali kita lihat kekerdilan diri kita sebagai manusia. Yang mungkin saban hari apabila kita berada mungkin di di Singapura contohnya dalam keadaan yang serba canggih dalam keadaan yang serba bersih dalam keadaan yang serba enak dalam keadaan yang serba baik dan sebagainya Allah Subhanahu wa taala ingin memberitahu kita bahawa janganlah kita dilalaikan dengan kemudahan yang Allah taala berikan janganlah kita dilalaikan dengan uh, kemudahan dengan uh, nikmat-nikmat yang Allah taala berikan kepada kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya atau fi ma'na atau kama qala alaihi salatu wassalam yang mana maksud hadisnya jika seorang mukmin itu berpagi pagi-pagi iza usba mukmin aminan fi sirbihi berasa aman di dalam rumahnya lahu quta yaumihi dia ada makanannya pada hari tersebut aminan fi sirbihi lahu qut yaumihi mungkin di situ ada lagi satu yang mungkin apa tidak uh, saya uh, ingat buat masa ini iaitu itu di antaranya iaitu aminan fi sirbi uh, muafan fi jasadihi lahu qut yaumihi iaitu tiga perkara mempunyai keamanan mempunyai makan dan mempunyai kesihatan faqad hizat lahu dunya wa ma fiha itulah orang yang telah diberikan dunia dan seisinya Apabila kita lalu hadis tersebut Mungkin kadang-kadang kita kurang terasa Atau kurang menjiwai makna hadis tersebut Jika kita lihat benar-benar hadis tersebut Mengajak kita berfikir Betapa tiga nikmat ini yang kadang-kadang kita Ambil secara remeh dan kita tidak menghargainya Sehinggalah datang teguran Allah Subhanahu SWT Dengan mendatangkan penyakit Untuk mengajar kita untuk menjadi insan yang bersyukur Pertama, nikmat keamanan kedua nikmat kesihatan kedua nikmat yang kita masih boleh mendapat rezeki dan makan kalau kita lihat dalam covid ini tiga-tiga nikmat ini Allah taala uji pertama nikmat keamanan kalau kita lihat sebahagian negara mungkin telah diberikan perintah untuk lockdown tidak boleh keluar ada mungkin berlaku huru-hara orang yang nak pulang yang nak balik dan sebagainya berlaku keamanan hatta di singapura ini juga mungkin tidaklah seperti tempat-tempat yang lain tapi kita kadang-kadang rasa risau keluar kalau lalu sebelah orang yang mungkin bersin batuk dan sebagainya kita mulai risau dan sebagainya itu di antara satu nikmat yang nikmat yang sangat besar yang Allah Taala berikan kepada kita nikmat keamanan dan alhamdulillah di Singapura ini nikmat keamanan ini sangat di, uh, di uh, diletakkan dalam kepentingannya ini yani keamanan perkauman dan sebagainya tapi begitu juga kita perlu menjaga, kita perlu menghargai keamanan yang kita ada. Kedua adalah nikmat yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berikan nikmat kesihatan. Covid ini adalah penyakit yang terus terkait dengan kesihatannya manusia. Apabila orang terkena sakit ini maka uh, Mungkin dia tidak dapat bernafas dengan sempurna dan sebagainya dan mungkin membuatkan perkara tersebut mempunyai kesan kepada organ-organ yang lain di dalam badannya. Jadi kesan kesihatan. Jadi betapa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini selama ini telah memberikan kita kesihatan, nikmat keamanan kesihatan di Singapura, masya Allah. Kemudian ketiga adalah nikmat diberikan rezeki untuk kita dapat makanan dan sebagainya. Bayangkan apabila Allah Taala nak tarik nikmat keamanan, Allah Taala tarik nikmat kesihatan, manusia jadi takut. Kita jadi orang yang pergi ke pasar raya untuk beli barang, uh, stok barang. Kita takut, takut-takut nanti makanannya tak cukup apa dan sebagainya. Begitulah tiga nikmat ini. Yang mana tiga nikmat ini Rasulullah SAW mengatakan orang yang mempunyai tiga nikmat ini maka seakan-akan dunia itu telah diberikan kepadanya dan seisi dunia juga telah diberikan kepadanya. Masya Allah. Berapakah Uh, berapa tahun yang kita lah kita hidup yang mana kalau kita lihat nikmat-nikmat ini adalah nikmat-nikmat yang kita dapat setiap hari. Kita bangun negara kita aman alhamdulillah. Kesihatan kita terjaga alhamdulillah. Nikmat makan minum alhamdulillah. Tapi kita jarang merasakan. Mungkin kita lihat di dada akhbar, kita lihat di Facebook, kita lihat di Instagram, Twitter dan sebagainya atau video YouTube dan sebagainya betapa sengsaranya, betapa susahnya orang tempat lain tapi sekarang kita merasakan kita merasakan bagaimana orang yang yang mungkin Allah Subhanahu Wa Taala tarik nikmat keamanan apakah rasanya begitu walaupun kita belumlah tahap darurat dan sebagainya tapi kita sudah merasakan yang mungkin terpaksa duduk di rumah di atas arahan uh, SHN atau quarantine orders atau apa dan sebagainya itulah satu nikmat yang Allah Taala sudah sudah tarik daripada kita. Kemudian nikmat yang kedua tadi, nikmat kesihatan dan nikmat uh, uh, rezeki dan makanan yang Allah Taala berikan kepada kita. Jadi begitulah Al Imamul Haddad menceritakan kepada kita agar kita menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang bertafakur. Kalau kita singkap beberapa perbahasan yang sebelum ini, telah Imam Haddad telah mengatakan bahawa orang yang bertafakur itu lebih baik daripada orang yang beribadah, maksudnya bertafakur sahaja ramai beribadah di sana. Dikatakan orang yang bertafakur itu seketika itu lebih baik daripada orang yang beribadah setahun ibadahnya. Kerana apa? Kerana yang dibandingkan ini bukan ibadah atau tafakur bukan kesan buah daripada perkara tersebut. Jika ibadah kita tidak membuahkan kita jadi orang yang lebih baik, insan yang lebih baik. Tafakur kita uh, menjadikan uh, tidak apa, ibadah kita tidak menjadikan kita orang yang uh, lebih merendah diri dan sebagainya. Jadi taf ibadah kita itu uh, kosong daripada kita muhasabah tafakur. Jadi begitulah tafakur kepentingannya untuk kita muhasabah kita fikir kembali. Kerana kalau kita lihat dalam kesibukan kita di Singapura dan sebagainya. Kita tak ada masa untuk berfikir, tak ada masa nak muluk hasabah, tak ada masa untuk kita nak ni. Masa kita semua sibuk dengan pekerjaan. Kalau sudah habis sibuk pekerjaan, kita penat, kita sudah tak ada masa nak berfikir. Kita sibukkan diri kita dengan hiburan, entertainment dan sebagainya sehingga kita tidak ada masa untuk kita berfikir. Jadi disitulah Allah Subhanahu Wataala memberikan peringatannya dengan mendatangkan sebuah penyakit agar kita sebagai manusia ini bertafakur. Ada sebuah uh, uh, potongan video uh, YouTube daripada almarhum Syekh Asyarawi As uh, ketika beliau masih hidup ketika itu ditanya wahai Syekh kalau kita dituruni balak oleh Allah Subhanahu Wa Taala ujian uh, bagaimana akan terangkat balak ini jadi alimah Musharawwi mengatakan balak itu akan terangkat apabila kamu semua redha dengan ketetuan Allah Subhanahu Wa Taala bila kita redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala barulah akan terangkat. Saya terfikir bagaimana dengan hanya redha itu boleh terangkat uh, balak tersebut mengikut kata Asy-Syeikh. Sebenarnya untuk sampai ke tahap redha kepada ketentuan Allah Subhanahu wa taala memerlukan kita untuk berfikir secara kritikal, berfikir secara mendalam. Bukan berfikir untuk mengkritik orang lain tapi berfikir untuk mengkritik diri kita sendiri betapa kekurangan kita selama ini dan saya pasti pastinya setiap daripada kita mampu untuk muhasabah kembali diri kita kita lihat kembali diri kita jadi begitulah apabila kita muhasabah kita berfikir kita sampai kepada tahap yang mana kita melihat uh, hikmah daripada uh, sebab uh, apa yang berlaku sekeliling kita untuk mendapatkan hikmah ini sampai kita dapat rida dengan Allah Subhanahu wa taala memerlukan kita untuk berfikir bertafakur. Al-Imam Al-Ghazali dalam beberapa karangannya uh, meletakkan waktu-waktu untuk kita berfikir. Contohnya dalam kitab Bidatul Hidayah, beliau meletakkan di antara waktu yang sangat digalakkan untuk kita bertafakur adalah waktu antara uh, subuh dan terbitnya matahari waktu subuh dan terbit matahari itulah waktu yang sangat baik untuk kita bertafakur, kita muhasabah. Jadi di antara perkara yang kita boleh muhasabah macam tadi, kita muhasabah tentang ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekarang ini nak muhasabah tentang ciptaan langit, bumi dan sebagainya mungkin susah, maka muhasabahlah tentang ciptaan yang Allah taala berikan kepada kita, cobaan yang namanya COVID. Fikirkan. Apakah yang apakah hikmah di sebalik perkara-perkara yang berlaku? itu dia. Itu pertama yang kita boleh muhasabah. Kedua yang kita boleh muhasabah, kita muhasabah amalan kita. Kita semak kembali amalan kita, adakah amalan kita ini penuh dengan keikhlasan atau amalan kita kadang-kadang bercampur ikhlas dan riya ataupun amalan kita mungkin tak pernah ikhlas pun. Ataupun amalan kita ini mungkin penuh kekurangan, khusyuknya kurang, apanya kurang dan sebagainya. Buah daripada muhasabah seperti ini menjadikan kita insan yang lebih merendah diri. Di antara perkara yang kita boleh bertafakur adalah bertafakur tentang dekatnya kematian yang akan hadir. Yang mana kita pun tak tahu. Yang mungkin orang risau dengan COVID, yang mana kematiannya mungkin dengan bukan penyakit tersebut. Yang mana begitu kita perlu siap siap diri. Seperti mana kita mungkin takut dijangkiti COVID, begitulah kita siap diri untuk takut bila-bila datangnya kematian yang mana mungkin tanpa kita, kita sedari dan di antara cara kita bertafakur juga kita melihat ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala bacakan satu dua potongan ayat al-Quran baca dengan penuh uh, keinsafan baca dengan penuh uh, tadabur maknanya membaca mencari mutiara-mutiara uh, yang ada dalam al-Quran ini adalah di antara perkara-perkara uh, yang uh, sangat uh, digalakkan dan sangat penting sebagai seorang mukmin untuk kita berfikir. Uh, kalau kita mungkin uh, hadir dalam pengajian-pengajian sebelum ini Imam Al-Haddad telah uh, mula, uh, menyebutkan beberapa uh, kelebihan kelebihan uh, bertafakur dalam Al-Quran disebutkan ayat-ayat la'anlakum tatfakkarun agar kamu berfikir inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayat albab uh, sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi uh, dan perbezaan siang dan malam adalah bukti-bukti untuk orang-orang yang ulul albab yang yang cerdik yang berfikir dan sebagainya begitulah kita sebagai seorang seorang mukmin jadi hendaklah kita mempunyai waktu atau mempunyai uh, kebiasaan habit untuk selalu bertafakur cari hikmah daripada apa yang berlaku lihat kekurangan yang ada dalam diri kita perbaiki uh, cari jalan keluar uh, cari hikmah cari kebaikan yang kita boleh raih daripada apa yang apa yang berlaku. Insya-Allah nanti kalau jika ada kesempatan yang lain insya-Allah saya akan kongsikan lagi berkenaan dengan uh, perbahasan sedikit lagi perbahasan uh, akhir daripada bab Tafakur ini mungkin saya boleh bacakan saja ada lagi ya iaitu beberapa baris berkenaan dengan Tafakur itu biar sesuai dengan bunyi ayat-ayat al-Quran dan hadis. Wahai saudaraku hendaklah anda mengingatkan apa yang yang munasabah daripada ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ataupun berita-berita daripada orang yang terdahulu dan kaitkan dengan jenis tafakur anda itu. Sebagaimana yang saya lakukan ketika saya membicarakan tiap topik terkandung di dalam buku ini. Tapi ingatlah jangan sampai anda memikirkan tentang zat Allah Subhanahu Wa Taala dan sifat-sifatnya dari segi barangkali anda ingin mengetahui apa itu zat dan sifat Allah Subhanahu Wa Taala itu dan bagaimana kedua-duanya. Tiada seorang pun yang cuba mendalami dalam perkara ini melainkan dia akan terhumban ke dalam jurang yang membahayakan atau tergerincir ke dalam lubang pentasbihan yang sukar untuk diselamatkan daripadanya. Telah diriwayatkan sabda ini secara marfu' kepada Nabi SAW yang berbunyi Tafakkaru fi ayatillah wa tafakkaru fi Allah fa innakum lam taqdiruhu haqqa qadrih atau فإنكم lam تقدروه حق قدره berfikirlah pada bukti-bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala jangan sekali-kali kamu berfikir pada zat Allah Subhanahu wa ta'ala kerana sesungguhnya kamu tidak mampu mencapai hakikatnya jadi di antara perkara-perkara yang yang dilarang untuk kita bertafakur atau kita berfikir begitulah juga godaan syaitan dan sebagainya dia akan mengajak kita berfikir bagaimanakah Allah Subhanahu wa ta'ala bentuknya bagaimana di manakah dia apakah uh, warna bentuk dan sebagainya ini semua adalah perkara-perkara yang uh, haruslah kita jauhi dalam kita uh, bertafakur uh, dalam kita uh, muhasabah dan sebagainya uh, yang kita dituntut adalah untuk kita bertafakur dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala kerana dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala akan membawa kita kepada Allah Subhanahu wa taala tapi apabila kita ingin bertafakur tentang zatnya Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita sendiri tidak mampu untuk memikirkan tentang bagaimana otak dan akal kita berfungsi. Para para saintis dan pengkaji dan sebagainya pun dapat membahaskan beberapa bahagian daripada akal kita bagaimana ia berfikir. Hatta kadang-kadang dengan perbincangan mereka pun kita tak faham bagaimana mereka menerangkan cara kita berfikir. Kalau setakat akal kita yang kita gunakan untuk berfikir pun kita mungkin tak berapa faham bagaimana dia boleh berfikir macam gini. Bagaimana kita nak berfikir dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan kita, yang menciptakan makhluknya, yang menciptakan makhluk yang sekecil zarah itu boleh mengubah satu dunia. Sistem dunia boleh mengubah semua dengan makhluk yang kecil. Begitulah hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Maka saya menyuruh diri saya sendiri Al-Fakir dan juga kepada yang mendengar pada pengajian kali kali ini untuk kita mulakan ha, kita mulakan untuk bertafakur kita mulakan sekurang-kurangnya mungkin dalam sehari sejenak kita duduk berfikir kalau mungkin nak duduk selepas solat subuh sampai waktu terbit matahari mungkin itu waktu yang susah kita nak siap untuk bekerja dan sebagainya kita masih boleh tafakur sambil duduk dalam kenderaan boleh bertafakur sambil-sambil uh, kita mungkin uh, uh, makan kita boleh tafakur betapa nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang berikan kita makanan ini dalam sambil kita jalan pulang ke rumah masih boleh bertafakur begitulah tafakur ini uh, jadikan kelaziman apabila kita menjadi umat yang bertafakur uh, banyak muhasabah banyak berfikir banyak uh, mencari hikmah kita menjadi uh, umat yang mempunyai hikmah yang boleh berkongsi hikmah kebaikan kepada orang-orang yang lain sehingga mereka mendapatkan manfaat daripada daripada kita wallahu taala alam aku lu qauli wa astaghfirullah li wa lakum alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh